Up. Up. More up. Come on, good. Come on, good. Ayah salib kan bawah kaki dia. Gege. Kakak dia main gurau pun lagi rasa. Nampak. Tekam ke kak. Dek. Eh ke. Kakak tu kekam dia buat baju dia. Gini-gini kan terus tekam apa. Eh, yang montek kan ni. Kamu montek ni. Ayah. Kucing dia slim. Tuan je dengan ontel. Tengok ke tuan dia. Dia tak muda. Tuan dia. Gigi-gigi. Dah. Dah 4 minit ni. Mana stop? Aha.